relationship. Yang kedua dinamakan sebagai association ataupun association or relationship lah. So kalau kita tengok pada nota statistik dan juga kita punya perbincangan awal-awal tadi, we have some information that we need to clear on. The first one with regard to the what is the next objective that we have. So we have the objective where we want to determine the relationship between environmental or demographic factors with stress. So this is the example yang kita kena buat hipotesis yang barulah, lain sikit. Bukan lagi cerita pasal perbezaan tetapi lebih kepada perkaitan. So saya telah berikan data dan data ni sebenarnya saya pun dah update dekat dalam Google Drive sebab tadi ada kawan kamu minta saya update, saya dah update juga. Jadi contoh kita nak buat sekarang ni adalah hipotesis untuk melihat perkaitan antara variabel. Maka kita kena ingat beberapa perkara ya. Okey, pertama, bila kita kata relationship secara umum ni saya cerita sikit teori dia, relationship ni dia punya hypothesis testing sama macam yang lain-lain lah, di mana kita ada null dan alternatif, yang kedua kita ada alpha, yang ketiga kita ada run and also report. Okey, kemudian kita akan ada apa yang dipanggil sebagai decision and then conclusion. Okay. Untuk null dan alternatif ni, dia lain sikit ya, kerana dia akan fokus kepada there is a relationship or there is no relationship. Cuma kenapa anda perlu faham dulu bahawa bila kita kata relationship, dia akan berkait dengan apa yang dipanggil sebagai slope. Apa itu slope? Kecerunan. Contoh yang paling senang kalau saya boleh bagi tahu adalah P sengit. Ni P sengit lah. Dalam statistik dipanggil P sengit sama dengan kosong. Yang ini dinamakan no slope. Apa dia? Tak ada slope Apa yang awak letak X, dia akan macam itu juga Y. Kemudian kita ada P lebih besar daripada 1. Lebih besar daripada kosong. Maknanya P kita tu adalah positif. Betul? Positif slope. Kemudian kita ada lagi satu jenis P, iaitu P less than 0. Yang ini negative slope. Okay, setakat ni slope ni boleh bayangkan ke apa yang saya nak cerita ni? Boleh. Kalau saya boleh gambarkan dari segi konsep grafik, dia akan macam ni lah. Kalau kita kata slope ni, ada sengit sama dengan kosong ni, ini dipanggil sebagai no slope. Data ni kalau kita try buat garisan, kita tak nampak. Dia tak ada pattern, tak ada trend. Ada yang satu pula, kalau P more than 0, yang ini memang clear lah, kita dapati apa yang ada pada X, macam itulah pula pada Y. Kalau kita boleh buat pattern dia, kita boleh buat garisan, kita akan nampak dia adalah berkadar langsung. Kemudian kita ada lagi satu, iaitu berkadar songsang, di mana kalau P dia less than 0. Ini contoh lah, dari data, ada bentuk kecil. Kalau kita buat garisan, dia akan berkadar songsang. So yang ini adalah negatif, yang ini adalah positif, yang ini adalah no relationship, no correlation. Okay, jelas Itu adalah penceritaan mengenai korelasi. Jadi korelasi kita ni pula terbagi kepada jenis data yang bertaburan normal dan data yang tidak bertaburan normal. Syarat-syarat menggunakan regresi adalah seperti berikut. Dia ada syarat dia. Syarat yang pertama, data mestilah numerical. Anda tak boleh gunakan data yang bukan numerical. Seperti kategori tak boleh. Anda kena pakai numerical data. Contoh, bagi anda punya IV dan DV. IV dan DV mestilah numeric. Right? Kemudian syarat-syarat yang seterusnya adalah apabila anda mengira nilai R value, saya dah bagi tahu dah tadi sebelum kita rehat. R value ini, tuan-tuan dan puan-puan kena pastikan bahawa R value adalah tidak boleh lebih dari negatif 1 atau positif 1. Yang ini fakta. Anda kira R value dapat 0.8, 0.7. Okey. Kalau anda tengok R value dia adalah 1.3, salah lah. R value tidak boleh lebih daripada tambah tolak negatif 1. Itu fakta. Okey. Dan kemudian bila anda dah selesai buat korelasi, maka anda perlu ada conclusion lah untuk menceritakan tentang nature of relationship. So di dalam relationship, di dalam correlation ni ada dua benda penting dalam nature of relationship. Pertama adalah strength. Okey, strength. Strength kekuatan. Yang kedua adalah direction.
direction ya. Okey, untuk strength pula terbagi kepada 5 yang utama seperti mana saya terangkan sebelum rehat tadi. Pertama adalah nilai di bawah 0.2. Yang ini dipanggil negligible. Negligible ni maknanya hubungan yang boleh diabaikan. Kemudian kita ada 0.2 sampai 0.4. Yang ini adalah hubungan yang low. Kemudian 0.4 sampai 0.7. Yang ini dinamakan hubungan yang moderate. Okey, kemudian 0.7 sampai 0.9. Yang ini dinamakan hubungan yang high. Dan last sekali more than 0.9. Yang ini adalah hubungan yang very high. Jadi bila kamu dah habis saja buat analisa, yang pertama dapat saja R value. Dapat saja R value. R value kamu dapat. Kamu kena nyatakan R value dia tu berapa. Contoh 0.765. Bila dapat je R value 0.765, maka kita ada dua benda kita kena tengok. Pertama tengok dia ada negatif ke tidak. Tak ada. So dia adalah positif. Kemudian tengok dia punya strength. 0.7 adalah high. Mana kita akan kata apakah nature of relationship dia? Positive high relationship. Ataupun positive high correlation. Faham Bila kamu dapat R itu ada dua makna tersirat bila kamu tengok. Dia ada direction dan dia ada juga kekuatan pada nilai. Faham? Okey. Contoh apa? Contoh awak dengan kawan awak. Berapa R awak? Negatif maknanya awak berperang lah sama sendiri. Kalau kata 0.2 kira suam-suam punya geng lah. Kira kalau jumpa lepak minum, kira kawan main game, awak pergi main game jugalah. Jenis orang zaman sekarang punya lepak kan. Kau main game, aku main game. Itu dia panggil negligible. Kau ni macam tak lepak. Itu contoh. Kalau very high macam mana? Very high ni contoh memang baik lah kan. Memang kau team punya. Itu contoh relationship. Ya. Kemudian dari segi null dan alternatif, seperti mana saya maklumkan tadi, kalau dalam konteks perkataan statistik, bila kita kata null dalam ujian correlation ni, maka dia bermaksud slope. So kalau null kita adalah slope sama dengan zero lah. Kemudian kalau alternatif, slope kita adalah bukan zero. Faham ya? Maknanya kita punya slope tidak sama dengan zero. Itu konsep bagi data numerical correlation. Mari kita try buat analisis. Contoh dia, contoh kajian kita nak melihat perkaitan antara umur, lagi environmental score, lagi apa lagi kita nak tengok? Gaji, lagi apa numerical kita? Contoh kajian kita nak tengok IV numeric dengan kita punya stres. Sebab stres kita numerik kan. So umur, environment, skor, gaji. Lagi apa yang bentuk nombor kat data kita ni? Macam mana nak tahu dia adalah nombor? Tengok dia punya skala lah. Contoh macam ni, hour, dah cakap dah. So kita ada age, income, waiting time. Age, income, waiting time. Lepas tu apa lagi? Age, income, waiting time. Dengan A total lah. A total ni sebenarnya adalah scale data. Dia adalah environment. Data environment. Ini contoh. Okay, so saya ada 4 lah. At least saya ada 4 ya. Umur, environmental score, gaji dan juga waiting time. So mari kita tengok semua sekali ya. Bayangkan. Dah bayang dah? Bayangkan data kita adalah bertaburan normal ya. Maka mari kita mulakan. Null kita. Apa null kita? There is no relationship. Relationship between apa? Between IV and DV. Ini conceptual objective ataupun conceptual hypothesis. So anda akan ada there is no relationship between IV and DV. Kemudian anda juga akan ada there is relationship between IV and DV. Sebab yang pertama itu adalah null, yang kedua itu adalah alternatif. Okey, alternatif kita adalah seperti berikut. So ini masih lagi tulisan yang faham hanyalah orang yang belajar tentang statistik. Maka kita nak mudahkan orang awam baca kita punya tesis, maka kita akan kata there is no relationship
Relationship between apa? Apa variable kita? Between umur and stress. Macam itulah. Dan lain-lain lah ya. Okay. So inilah yang kita akan buat sebentar lagi. Ini step yang pertama. Step yang kedua adalah alpha. Step yang ketiga, alpha kita berapa? 0.05. Kemudian kita akan run and report. Okay, ingat kita akan reportkan kita punya R value. R value kita ni kita akan laporkan dan mempunyai maksud apa? Maksud strength. Maksud tersirat dia adalah strength dan juga direction. Ini dua dipanggil sebagai nature of relationship ya. Yang ini dua, strength and direction, dinamakan sebagai nature of relationship. Kemudian kita akan ada P value. P value ni nak menentukan apa? Nak menentukan kita reject ataupun fail to reject or not. Kemudian last kali kita ada, second last kita ada decision. Yang ni semua dah sepatutnya dah mahir. Dan juga last kali kita ada conclusion. Okey, mari kita buat. Cara nak buat dia mudah je. Tuan-tuan puan pergi kepada data. Lepas tu pergi kepada analyze. Kemudian anda pergi kepada correlate. Dan pergi kepada bivariate. Analyze, correlate, bivariate. Analyze, correlate, bivariate. So dalam bivariate ini, tuan-tuan dan puan boleh memasukkan seberapa banyak variable yang numerical untuk kita lihat perkaitan antara mereka. Bagi memudahkan kaedah kita membuat interpretasi, saya akan masukkan 3 objektif utama, iaitu age, income, waiting time dan lagi satu adalah environment. Ini 4 variable yang utama dijadikan sebagai IV ataupun independent variable ataupun dipanggil juga sebagai factor dalam nak menentukan perkaitan dia dengan stres. Okey, dah masukkan dah? Age, income, waiting time, data environment ataupun A total. Kemudian last kali jangan lupa memasukkan apa yang dipanggil sebagai B total final, iaitu markah stress score kita. Boleh? Okey, saya biasanya letakkan DV ni dekat awal-awal tau. Saya letak DV ni atas sekali. Biasanya saya buat begitu. Boleh tak boleh ni? Ambil B total tu, seret perlahan-lahan sampai dia naik ke atas. Supaya B total final ni akan menjadi satu mercu tanda utama dan yang lain akan kita bandingkan accordingly. Setelah selesai, maka di bawah ini ada 2 perkara yang penting. Pertama adalah correlation coefficient-nya. Sama ada anda menggunakan Pearson ataupun Spearman. Sekejap lagi kita akan gunakan Spearman lah. Konon-konon data kita tak normal pula. Oleh kerana data kita normal sekarang ni, konon-konon contohnya kita gunakan Pearson. Dah siap, maka anda akan tekan butang paste ataupun tekan butang OK. Setelah anda tekan 2 butang yang saya maksudkan tadi, maka outputnya akan ditunjukkan sekarang. So saya highlight dan saya pun tekan butang run. Maka keluarlah data berikut. Nampak tak? Ini adalah jadual matrix. Apa dia? Yang ini adalah matrix table. So cara dia nak hilangkan confuse itu bertambah ke dalam pemikiran tuan-tuan dan puan-puan. Maka saya cadangkan. Ada bagus, you copy maklumat ni. You copy maklumat ni dan you bawa ke Excel. Kenapa saya suka berbuat demikian? Untuk mengelakkan you all confuse. Saya insyaAllah tak confuse lah. You all nanti confuse. So apa yang saya buat biasanya dan saya share kepada student. You kena copy dulu you punya table output ni. Dan you tampal dekat dalam Microsoft Excel. Kemudian baru kita akan boleh meneliti satu persatu apa yang berlaku kepada 2 data kita yang kita hubungkan tadi. Antara IV dan DV. Antara IV dan DV. Okey, contoh saya dah copy. Dan saya tampal. Dah tampal dah? Dah ya. So bila tuan-tuan dan puan-puan dah tampal, maka saya besarkan sikit data ni supaya tuan-tuan dan puan nampak. Dan kalau tuan-tuan dan puan perasan juga, data ni dia macam mirroring. Apa dia? Dia macam mirror kan, betul tak? Yang ini B total dengan H. Tiba-tiba H dengan H balik, H dengan B total. Maknanya kita ada beberapa cara untuk kita interpret data kita. Paling mudah kalau saya dah tampal tadi kan. Saya akan terus highlight yang sebelah kanan ni semua. Saya akan tekan butang right click dan tekan butang delete. Kalau saya lah, saya akan buat macam ni. Kenapa saya buat macam ni? Sebab sama ada macam ini ataupun macam ni. Ataupun saya delete. Mana-mana satu still sama. Saya akan delete sama ada di lajuran ataupun di barisan. Di
row ataupun kolom. Sebab saya nak fokus. Kenapa saya perlu fokus? Contoh, B total final dengan B total final ni adalah stress. Stress dengan stress dapat satu lah ya. Perfect. Tak ada masalah. Ini pun sebenarnya tak penting pun. Tapi yang lebih penting adalah faktor yang kita uji bersama dengan independent variable yang lain. Contohnya stress dan juga H. Ini adalah nilai R bagi stress dan H. Ini pula adalah nilai P bagi stress dan juga H. Contohnya macam inilah. Anda boleh ada R value dan juga P value. Anda boleh mentabulasikan. Apa dengan apa? Anda uji stress dengan perkara berikut. Perkara pertama, H. Berapa R value? 0.016. 0.016, apakah dia punya NOR? NOR dia apa? Positive negligible. Betul tak? Positive negligible. Kenapa saya kata negligible? Sebab nilai dia adalah kurang daripada 0.2. Pandai. P value dia berapa? 0.922. Nampak ni? 0.922. Nampak ya? Yang table ni saya saja buat ya. Sebab yang ini nak membantu awak untuk faham. Okey, saya nak uji stress. B total final ni stress dengan income. Pandai. So saya tulis sini income dan nilai R saya berapa? 0.221. Maka kita punya P value 0.171. Apakah kita punya NOR? Negatif? Pandai. Negative low relationship. Kemudian kita ada yang keempat. Namanya waiting time. Waiting time kita berapa R value dia? Negatif 0.309. P value dia berapa? 0.052. Sikit saja lagi mak. 0.052. NOR ini adalah negatif low juga ya. Kemudian last kali adalah environment. Untuk data environment kita dapati nilai R kita adalah 0.07. Dan berapakah kita punya P? 0.688. Apakah kita punya NOR? 0.668. Apa dia punya NOR? NOR dia berapa? Negatif negligible. Pandai ya. Negligible. Okey. Setakat ini jelas. So bila anda dah dapat data-data ini, anda boleh copy data-data ini dan anda boleh masukkan ke dalam laporan seperti yang saya tunjukkan sekarang ni lah pada anda punya komputer. Pada anda punya Word. Sekejap, mana tadi output dia? Dia dekat dalam Excel kan? Okay, ni age, income, environment. Okay, saya copy 3 row dan kolom ni. Kemudian saya tampal dekat sini. 3 tambah lagi 1 jadi 4. Inilah cara anda untuk membuat laporan dan juga data analisis yang berkaitan dengan kamu punya correlation. Boleh buat? Cuba buat sekejap. Saya tunggu. Bagi masa sikit. Silakan. Teruskan buat. H, R value dengan P value. Copy. Okay, saya tampal sekarang. Okay, tolong buat seperti yang saya tunjukkan ni. Dan last kali, jangan lupa, anda boleh membuang tabel ini punya garisan ya. Dan anda hanya akan fokus kepada garisan-garisan penting. Seperti yang saya tunjukkan kepada kamu sekarang ini. Ini contoh macam mana nak buat jadual untuk data environment. Okey, ini contoh dia. Boleh tak boleh ni? Cuba buat, dapatkan macam saya dapat. Lepas ni kita akan pergi